Aduh, saya ini kena repair ni. Saya ni kena repair ni. Dah sangat rosak. Tadi bawa ada cabut. Ayuh. Ish, ish, ish. Saya tercabut pula tu tadi. Sekejap. Bosan lah. Bosan lah. Aduh. Apa kata kita race dengan kawan kita ni? Aduh, kita nak race kawan kita ni. Kita nak race lah kawan kita sekejap. Bagi tayar ni dah selesai dulu. Okay, ketuk-ketuk, nanti ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk, ketuk. Ketuk-ketuk, ketuk. Okay. Jom. Jom. Aduh. Apa sih ada bunyi telefon? Terut, terut. Weh. Apa? Jom ah, lumba. Lumba? Ah, ya lah. Memang tadi aku nak ajak kau lumba-lumba pun. Ayang kau pancik kan? Tak lah. Ayang kau tahu pula. Ish. Fikir lah. Fikir. Aduh. Ya, yeah, kita dulu tempat mamak lah. Kedai mamak. Yo. Okay, bye. Bye. Aduh, betul lah. Alright. Kereta dah lowek ni. Kereta dah kereta lowek. Macam mana buka? Buka lah. Kedai mama kita nak berhenti. Tanya minum fine. Yeah. Aduh, cepatlah takut lambat ni. Tapi malam-malam tak apalah kita race kan malam-malam. Tadi pagi cepatnya. Pak polisi. Ah, malas nak parking. Sekejap. Tunggu adik kita. Aduh, manalah tu. Aduh, lepaklah sini. Lepas sini, sekejap. Ish, kata apa? Ish, mana orang kita ni? Aduh, ngamat lah. Tu ke dia? Oh, datang pun kau. Sorry ya. Astagfirullahalazim. Dah apa kau lalu situ? Oh iya, salah jalan. Aduh, salah jalan kau ni. Cubalah. Race kereta. Lambat lah kau ni. Malas aku. Sabarlah aku nak beli apple curi. Curi pula. Bang, ni berapa bang? RM2, okey. Tak ada orang kat sini. Oh, iya. Apa sebab kau bawa kereta kecil ni? Enjin aku. Kereta ni aku baru modify ah. Enjin dia dah 1-2-3. Kenapa kau bawa kereta tadi? 1-2-3 pula. Dah laju lah kereta ni. Laju? Kecil lah. Dah laju, dah laju. Kau ni buat apa? Naik tangga ni. Cepatlah. Ya. Okey, kita ke... nak apa naik ni? Kau selek Kalau aku, you serve aku. Tunggu. Astaga, kau tak bisa naik. Okey, boleh pun naik. Okey. Okey, kita race kat sini. Mana? Oh, situ tu. Okey, kita naik race sini. Macam ni lah. Sorry, kita buat goyang-goyang. Dah. Okey, sampai sini. Okey. Wapum. Sini cepat-cepat. Les. Sana lah, oi. Woi, betul-betul. Oi. Sama. Kenapa kah? Macam mana aku boleh? Kenapa, oi? Cik. Sabar. Cepat sikit kau ni. Risk ketah ni. Sabar. Tadah.
mati guys. Tiga. Alah mak kena pergi kereta mati. Woi. Jangan. Woi, kereta mati, kereta mati. Aduh, kereta matilah kau nak tu. Kenapa aku reverse? Apa hal yang rosak ni? Datang. Oh, tayar pancit. Tayar pancit. Tayar pancit. Macam mana? Kau ada pump tak? Ada. Ke bawah kan? Sekejap. Sekejap, aku nak pump. Ada ni pump. Nak pump. Nak pump. Okay, dapat pun. Kenapa boleh cakap badan aku? Okay, pump. Nah, pump. Dah. Okay, dah dapat pun. Dah, pump, tayar, pump. Kau ni nak jadi race ke tak ni? Kau nak jadi race ke tak ni? Cepatlah, pump. Aduh, kau ni tak letih ke tak ni, pump. Ah, nak balik aku, pump. Jejak. Jom. Okey lah. Siap. Siap saya bagi pump aku. Okey lah. No, aku buang tu. Okey. Sedang. Sabar. Aku tu belum naik lagi. Sabar. Weh, kereta tu gerak sini. Okey. Sabar. Satu, dua, tiga. Weh. Eh. Oh. Okay, cepat-cepat kau lah. Yeay. Adik kita belakang kita. Wow. Oh. Wih, dapat lambatnya. Lambatnya. Siapa yang lama? Siapa? Oi! Accident. Alamak! Uish, laju je. Sidi rupanya. Astaga. Astaghfirullahaladzim. Aduh, channel lah dia boleh ni. Aduh, patah kaki ni. Oi, jalan kaki sini. Aku. Sini, minta aku lintas. Lintas, woi, sini kat aku. Sini. Ha, boleh pun. Jalan kaki. Ha. Sira, jangan cakap sakit. Aku mau punya sambung tangan. Ah, tolak saya sini masuk. Oh, sini sesat mana kau? Sini. Oi, sini bukan situ. Kau nak operasi memanglah mantap. Sini operasi. Operasi. Bye-bye operasi. Adik kita kena operasi. Alamak, nak tengok kaki dia. Apa dia? Apa ni adik kita ni? Nak tengok ni kenapa ni? Okey, ni. Apa ni? Kepala dengan ish, teruk kau ni. Sini. Kaki kau tu. Jom masuk kau sini, Syi. Bila rawatan. Pakai roda tai. Jangan roda, pakai rola, roda. Pakai roda tu. Sini aku ambilkan roda. Sinilah. Pakai roda ni. Ni aku ambil. Ah, malas nak ambil. Mana kau? Oh ni, jom. Kesian batal kaki. Hujan kau tu dah sakit kaki. Sini aku buat kereta. Hujan. Tunggu situ dalam tu. Dan tunggu dalam hospital. Dan tunggu dalam klinik tu. Aduh, kereta tu. Macam mana kau tu? Cepatnya. Masak ni. Cepat, masuk. Masuk. Nasi rumah dekat. Macam mana gas boleh buka ni? Balik ni gas boleh buka. Aduh, gas boleh buka dah kau rehat kat rumah aku lagi.
Aduh. Sini, masuk. Ah, malah satu tegar. Aduh, ah, bercanda kan. Nenek. Main handphone lu. Eh, macam mana lah bisa kau gagak deh. Bah. Aduh, tak payah. Oh, tak lupa. Okay, bye. Okay guys, jangan lupa like dan subscribe. Bye bye. Jangan lupa subscribe.